bulu lebai. Jadi bini dia setu tapi kena atas bulu tak kena atas kulit. Faham <tuk> tak lagi. Nah, ha dah patah tak? Ha dah patah. Sebab yang nak dia kulit sama kulit. Kan ada orang bulu penuh Kan? Baik, sama juga ada orang puan yang bulu dia penuh. Ya bulu banyak eh. Jadi setu atas bulu tu ada, tak kena kulit. Baik. Kemudian ausinan ataupun gigi bukan gigi je. Atas.

Kalau cukup syarat ni wajib awak solat. Dak cukup syarat ni tak wajib awak solat. Syarat sah, cukup syarat ni sah solat awak. Kalau dak cukup syarat ni tak sah solat awak. Syarat wajib yang pertamanya Islam. Orang kafir tidak wajib solat. Yang keduanya berakal, orang gila tidak wajib solat. Yang ketiganya balik, kanak-kanak yang belum balik tidak wajib solat. Yang keempat suci daripada haid dan nifas. Perempuan yang datang haid dan nifas tidak wajib solat. Okey. Ni syarat bukan syarat wajib solat ni syarat sah solat. Kena cukup syarat solat, cukup syarat ni baru sah solat kita. Yang pertama dikatakan ni, eh, disyaratkan untuk sah solat mengetahui masuk waktu. Kena tahu masuk waktu. Sebab setiap solat ni ada waktunya. Inna solata kanat minina kita bermaukuta. Ketetapan yang maukuta ada waktu dia. Rajin lagu mana pun awak, awak tak boleh buat solat dengan sengaja sebelum daripada waktu. Oh, hamba ni Allah. Banyaknya nak emak terang bagi hari ni. ni. Ha, biarlah. Tak ada zahur nak semayang dulu. Tak ha, boleh. Tak <tut> <tut> boleh, tak boleh. Mesti kena tunggu masuk waktu dia. Jadi, sama ada masuk waktu saat itu biyakin dengan yakin. Yang mana masuk waktu dengan yakin? Tengok jam. Hari. Yang masuk waktu dengan yakin? Tengok jam. Tengok jam, tengok jam. mungkin jam kita salah. Dengar orang azam. Mungkin kita bila salah. Yakin ni tak mungkin salah. Yang mana? Tengok mata. Matahari. Ha, oh, kamu tengok terbenang dah matahari. Tak ada dah matahari. Masuk waktu maghrib. Tengok kat atas gelicir dah matahari. Masuk waktu zuhur. Ha, tengok tubik dah fajar kaki langit. Oh, hamba nak buta tengok tu hamba kenal fajar. Baik, ah ha, masuk dah subuh. Baik, itu dengan yakin. Al-ijtihad ataupun ijtihad. Ijtihad ni contoh kita bila nak tengok matahari kita kena kurung di satu tempat yang tertentu, kita ijtihad ni maksud dia kita badlu hmm. al-wus'i, kita mencurahkan kemampuan kita untuk mencapai badlu al wus'i lidail maqsud untuk mencapai maksud kita. Kita curahkan kemampuan kita untuk mencapai maksud kita. Capai benda maksud kita nak cari waktu solat. Kita perlu fikir. Duk fikir sekian, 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 sekian. Ha, masuk. Okey, kita buat contoh mudah. Buat contoh mudah. Amba pandai jahit. Ha, ni bukan reka ni, amba pandai jahit. Ha, tapi amba tak jahit. Ini ni amba contoh. Ambil kalau pandai baju Melayu, amba boleh buat jubah, boleh pandai, pandai jahit lah. Seluar pun pandai. Tapi amba tak jahit lama dah. Ha, pandai jahit. Jadi, biasanya amba jahit selai baju, mungkin dua jam. Mungkin tiga jam. Tengok atas baju, kalau baju baju macam-macam berfashion tu, ha oh, tu memang ha okey <coughs> pada nak jadi lambat okey kan? Okey, kita katakanlah sejam, dua jam. Sekarang ni selepas daripada saya sembahyang maghrib, contoh lepas daripada saya sembahyang maghrib ataupun kita dah kata selepas sembahyang maghrib, kita kata selepas daripada sembahyang Zuhur. Lepas daripada, kita buat ni ya. Eh, mesti kena zon. Zon ni kuat sangkaan. Contoh kita sekarang ni, mana sangkaan kita ke sana, ke belakang beri, ingat, tak tahu kita ni. Ni contoh aja ni. Ha, uh, ni betul dah ke sana. Tak, dah tahu mana kiblat. Biarlah kan dia tak apa. Ha. Uh, sebab ke sana. <San> ha. Uh, okay, baik. Jadi zon. Dalam masa Imam Syafi'i pandangan mu'tamad, pandangan mu'tamad mesti kena hadap ain kiblat. Tidak memandai jihad kiblat. Masa Imam Syafi'i mesti kena benda ain kiblat. Maksudnya ain kiblat diri kiblat. Walaupun kita duduk jauh daripada Kaabah. Kita duduk jauh daripada Kaabah. Apabila kita berisytihad tengok kepada uh, benda uh, kompah kohni mesti kena adab kau ni. Tak boleh sengit ke sini sikit, sengit ke sini sikit tak boleh. Mesti kena seteri. Tapi ada pandangan yang kedua, pandangan wa'if dalam mazhab Imam Syafi'i. Cukup jihad kiblah. Maksudnya kalau kita adab ke depan, walaupun sengit sikit ke kanan ke kiri, sah. Dan pandangan yang kedua, penting juga kita tahu sebab kena. Ada surau masjid dulu, yang dibina dulu, lama-lama, tiba-tiba mari cek kiblah lah ni, lagi kalau dulu jam 12 cek kiblat ni jam 1. Ha, jam 12 jam 1. Jangan kau teruk lagi ada satu tempat di Fatoni. Kalau orang biasa pergi pondok Dalil. Pondok Dalil kiblat apa sini. Kiblat sebelah sebelah sungai tu ke mana? Memang lari paruk. Betul macam mana orang di sini mayang. Memang lari paruk sungguh. Ah ha, tuan kau tengok diri ah takut ni ubah dah tak tahu ah. Baik. Jadi kiblat ni hadap jihad. Jadi mazhab Imam Syafi'i eh, bukan hadap ain. Pandangan kedua kata jihad. Jadi andai kata silap sikit kiblat. Belok ah uh, uh, benda satu ke ataupun uh, benda uh, jarung sebelah setengah ke sebagai contoh bukan ke dua, dua belah tapi masih lagi pihak kiblat atau pandangan kedua masih lagi sah. Uh, jadi ada uh, apalah awak dah perlu qadalah solat. Awak lepas-lepas Atau pandangan yang yang kedua. Tidak kena qada balik yang solat. Ha. Kena qada balik. Ha, sebab dia silap. Ha, kang dia kata kang, dia kata kang uh, ijtihad tidak dapat dibatal dengan ijtihad je. Ya, ijtihad tidak dapat dibatal dengan ijtihad. yang pertama ijtihad, yang kedua ijtihad. Tetapi kalau jelas salah maka tidak boleh diambil kira. La ibrata bizzannil bayyini khata'u. Baik. Okey kita Okay, hak sini dulu. Wa yajibu satrul awrati bisatirin zahirin mubah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Ada soalan ke? Agak tak situ. Nanti uh, ah, tak situ. Kita kita jawab satu soalan sekarang. tu nanti soalan kita jawab kagang lah. Eh? Kalau ada soalan pula. Soalan bagi zakat untuk pelajar. Golongan macam M40. T20. Boleh terima ke? Is. Okey. Dia kata bak zakat. Oh, kita apa lagi bak zakat? Dia tanya dah bak zakat. Oh, dia kata ada idda'u zakat tadi. Ha, dah. apalah, boleh lah. Bagi zakat untuk pelajar, golongan macam M40, T20 boleh terima dah zakat. Okey, awak nak terima atas nama dia. Atas dasar dia awak nak terima. Atas dasar fakir miskin. Ya, saya ni M40. Siapa M, eh, M40 pula? Betul? M40 siapa? Ayah awak ke awak? Ayah saya bukan saya. Okey, tak ada masalah. Sebab awak ni balik dah. Awak ni bukan lagi bawah kewajipan tanggungan ayah awak. Cuma ayah awak tanggung ni atas esang daripada dia. Baik. Maka tidak menjadi masalah dia ambil zakat. Tapi kalau orang yang kaya lagu ni, orang susah lah. Ha, jangan ambil lah. Ha, ayah dia we banyak dah. Lepas tu boleh zakat pula. Ah ha, tu tukar headset tiap-tiap tahun. Tukar headset. Ha. Baik. Ada ada rakyat benda sungguh ni. <laughs> kita rakyat benda sungguh, tukar handset, tukar laptop. Baik, bagi kepada orang orang susah. Orang yang memerlukan. Kalau sekiranya kita ada dah ke, benda keperluan. Sebenarnya di sana ada benda hak yang lebih penting. Perlu kena ada sifat iffah. Sifat iffah. Sifat iffah ini ada sifat yang cukup mulia. Menahan diri daripada meminta. Itu di antara sifat para sahabat yahsabuhumul jahilu okay. agniya'a ah minat ta'afuf. Ta'rifuhum ta bisimahum hmm. la yas'alun an-nasa ilhafa. Okay. Itu sifat para sahabat. Baik. Kemudian, isu sekarang pembunuhan berluas-luasa. Ada kaitan dengan tanda kiamat Atau apa pandangan ustaz tentang isu ini? Sebenarnya pembunuhan ni bukan hari ini berlaku. Kalau kita baca sejarah di tempat kita pun sebelum daripada ni bunuh juga. Ha, di Kelantan. Sebelum daripada ni, baloh sikit. Parang. Kalau orang terganu ni, baloh mungkin kayu je. Anak di Kelantan, masa anak umur belasang dulu, baloh. Budak-budak rondok, baloh pun. Seorang tu pegang klawar. Klawar tu maksudnya orang Kelantan tahu klawar. Mana klawar? Parek. Pegang parek. Klawar. Tunggu. Tunggu di pastok. Tengok tetok. Tetok di Pasar Malang. Maksudnya, benda bunuh ni bukan baru hari ni. Bukan baru ni. Ya, memang antara tanda berlaku kiamat adalah banyak berlaku pembunuhan. Tapi pembunuhan di tempat kita bukan baru terjadi pada hari ini. Ha, pembunuhan banyak dah berlaku sebelum daripada ini. Ha, cuma sebelum daripada ini tak ada medsos, kita tak tahu maklumat. Ha, ini ada, kita tahu. Baik. Mau izin bertanya, apakah agama Abraham? Ada dakwah mengatakan sekarang ada fahaman kembali kepada agama Nabi Ibrahim. Iaitu semua agama sama berasal daripada nama Nabi Ibrahim, Abi Abraham adalah salah satu daripada nabi nama Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim adalah beragama dengan agama Hanifa, agama Islam, agama yang sebenar bukan agama syirik. Di sana ada gerakan yang ingin uh, menyatukan semua agama Islam, Kristian, Yahudi. Uh, adalah uh, dan disokong oleh beberapa orang tertentu yang nama tak nak sebut cuma mungkin mereka sokong saat itu atas dasar-dasar tertentu. mungkin mereka sokong walaupun kita sendiri tidak bersetuju dengan sokongan tersebut. Kalau sekiranya untuk memastikan kesejahteraan tidak berlaku pertumpahan darah di antara tiga agama ini, ah tu tidak menjadi masalah. Tapi kalau nak mengiktiraf agama syirik, ah tu jelas bercanggah dengan ah bawakan ajaran petunjuk bagi bagi Nabi Sallallahu alaihi wasallam. Tapi hak yang menyokong setengah orang hak yang menyokong saat itu adalah orang hak yang ulama-ulama besar. Ha, setengah hak yang menyokong saat itu adalah sebahagian daripada ulama besar bukan semua. Sebahagian segelintir lah segelintir ulama besar. Tak anda sebut, nama. Ha, tapi janganlah terus menghukumkan kufur dengan orang awak sokong gerakan tersebut terus awak kufur. kita kena berhati-hati dalam mentakfirkan mentakfirkan orang. Walaupun kita tidak bersetuju, mungkin mereka mempunyai alasan tersendiri akan tetapi benda tu benda hak yang kita tidak bersetuju dengan perkara tersebut Allah Subhanahu wa taala a'la wa a'lam